Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopal Channel terbaik message yang disampaikan oleh YB Saifuddin, Menteri Kiden, sahabat-sahabat semua. Dan dalam dalam melihat yang menonton ceramah daripada uh, Pakatan Harapan dari Kerajaan Perpaduan ini besar bezanya sahabat-sahabat semua ceramah yang dibuat oleh Perikatan Nasional PAS dan juga bersatu. Ya, apabila kita lihat, ya, mereka punya ceramah pun dipenuhi, ya, dengan penunggangan isu-isu, Yang menggunakan agama dengan dalil-dalil. Antara yang terkini, dalil terkini adalah kononnya haram kalau tidak keluar mengundi, penyokong-penyokong pas ini, ya, waduh, waduh, ini, ini, kali lah. Dan antara lain juga adalah maki hamun, fitnah, berita palsu, persepsi jahat, dan sebagainya. Ini antara konten-konten ya yang ada di dalam setiap ceramah yang dibuat oleh uh, pembangkang hari ini. Kenapa? Kerana, Kerana kita nampak keterdesakan ya di setiap uh, mereka, sama semua tidak ada isu yang boleh dimainkan kecuali isu penunggangan bangsa, agama, uh, politik sempit, politik kotor dan sebagainya. Jadi sekali lagi saya ingin membawakan anda untuk mendengar dan juga menonton. Video ini sahabat-sahabat semua ya ucapkan dari Perangkap daripada Menteri Dalam Negeri. Dalam Negeri. Jadi bagi tidak melengahkan masa saya dengan rasa bangganya dengan ini mempersilakan yang berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail untuk tampil ke pentas seterusnya menyemarakkan lagi malam ini dengan kupasan berikut. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala abdihi kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi shahida. Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Qur'anul Al Karim, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ardh." Maksudnya dan jika sekiranya penduduk sesebuah negeri itu beriman dan bertakwa kepada aku kata Allah nescaya akan aku limpahkan keberkatan dari pintu langit dan bumi barokatim minas sama iwal af sadaqallahul azim Pengurusi majlis, majlis rekan-rekan pimpinan, kerajaan perpaduan dari Barisan Nasional, Pakatan Harapan, sesudari ibu-ibu, bapak-bapak sedang hadirin yang terhormat. Alhamdulillah, saya bersyukur. Ini pentas yang ketiga saya malam ini untuk ikut sama turun membantu calon kerajaan perpaduan, iaitu dari Pang Sok Taw dalam kertas undi nanti nama pang ada pada kedudukan nombor 2 Buat kita yang menjadi audien ceramah malam ini, kita dah dapat capai belum? Sudah. ini yang pada 11 bulan nanti akan menyunaikan tanggungjawab Uh, kita mohon, kita rayu, kita minta sungguh-sungguh supaya sokongan dan undi itu dapat kiranya ditunjukkan di kertas undi nanti pada kedudukan untuk calon nomor dua memenangkan saudari Pang calon kerajaan perpaduan sudah tentu banyak kelebihannya kerana Pang diletakkan oleh kerajaan yang parti yang menjadi kerajaan di Selangor dan PANG juga diletakkan oleh parti yang menjadi kerajaan di peringkat persekutuan sebagai besar diulas dengan baik tadi oleh adik saya Sudah Helmi tentang betapa banyaknya inisiatif atau program yang dijalankan oleh kerajaan Selangor buat manfaat rakyat negeri Selangor itu namanya kempen Kempen artinya terang dasar kita. Kempen artinya jelaskan rancangan kita. Kempen artinya sampaikan apakah maksud program kerajaan negeri untuk manfaat rakyat. Itu maksud kempen. Dan pilihan raya yang meminta peluang kepada rakyat pengundi untuk memilih wakil rakyat satu untuk melengkapkan kekosongan di kawasan ini supaya urusan penduduk di kawasan ini nantinya akan dapat berjalan dengan baik dengan tersusun tanpa sebarang halangan lagi kerana urusan mengangkat dan memilih seorang wakil rakyat itu akan selesai pada 11 bulan nanti dan cara untuk kerajaan perpaduan ini nak mengajak rakyat supaya sudi apa kiranya menimbangkan pilihan itu diberi kepada sedari pang calon nombor dua dan kertas undi nanti mewakili kerajaan perpaduan ialah dengan cara juru kempen kita menerangkan apa kebaikan dan apa kelebihannya sebahagiannya merupakan inisiatif di peringkat kerajaan Selangor yang akan terus berjalan ya sebagai bukti rekod cemerlang kita. Pilihan raya ini bukanlah pentas untuk kita ceritakan bahawa Islam terancam, Melayu tergugat. Ini bukan masa dia. Ya, sebab kedudukan Islam itu sudah pernah ada, terakam dalam perlembagaan persekutuan. Tak boleh ubah apa-apa. Ya, ia sudah pernah ada di situ sejak negara kita merdeka dan sejak perlembagaan persekutuan ada perkara tentang Islam, perkara tentang kedudukan peranan institusi raja-raja Melayu, kedudukan tentang kedudukan istimewa orang Melayu dan hak bumi putra yang lain Sabah Sarawak, perkara tentang bahasa Melayu, bahasa rasmi, perkara itu akan tersemat dan terkunci kukuh dalam dokumen perlembagaan. Ini bukan pentas dan masa untuk menceritakan bahawa orang Melayu tergugat dan terancam. Ini adalah tempoh 12 hari berkempen untuk kita turun seluruh kawasan Kuala Kubu Baru dan menerangkan tentang program dan rancangan kita sebagai menunaikan tanggungjawab sebagai sebuah kerajaan. Di peringkat persekutuan, alhamdulillah sejak kita menubuhkan kerajaan melalui sokongan termasuk daripada pakatan harapan barisan nasional dan parti-parti Sabah Sarawak bermula Datuk Seri Anwar mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri pada 25 November kita mengalu-alukan ketibaan menteri besar Selangor yang akan mengambil tempat selepas ini Menteri Besar Selangor malam ni dia ikut saya saja. Saya berucap, dia sampai, saya beredar, dia ambil tempat. Ah ha, itu cara dia. Kami mula dengan pengundi India tadi. Kami rehat sejamlah, kita baru mula. Ni abang ni baru cakap eh, duduk dulu. Yang lawan Tokey. Baik, nak sebut. Amin. Baik. Jadi tadi saya tak mau sentuh yang sudah Helmi sebut, Itu terperinci sekali. Kepada uh, gaya Selangor yang tema besarnya apa dia dia nak cerita bahawa bagaimana program menjaga kebajikan rakyat daripada lahir dapat bantuan belajar sampailah kepada apabila berlaku kematian sampai begitu sekali susunan program kebajikan di peringkat kerajaan persekutuan kerana kita baru menjadi kerajaan pada 25 November 2022 bermaksud kita lebih kurang 16 bulan kurang lebih menjadi kerajaan. Tumpuan kerajaan perpaduan yang dipimpin Dr. Sianua apa dia? Yang pertama susun balik ekonomi kita. Ya, sebab itu bila kata susun balik ekonomi maksudnya apa? Nak rancakkan balik. Malaysia pernah jadi negara yang cemerlang ekonominya tahun 90-an. Kemudian diuji dengan masalah ekonomi. Kemudian kerajaan bersilih ganti dan kita berada dalam keadaan sekarang. Jadi, tekad Datuk Seri Anwar dan kajian perpaduan adalah nak rancakkan semula. Sebab itu apabila selesai perkara dalam negara, sesekali dia akan berada di luar negara. Ya. Tujuannya adalah selain memperkenalkan Malaysia, cerita bahawa Malaysia sekarang politiknya stabil. Sokongan ahli parlimen melebihi 2/3 lebih daripada 150 ahli parlimen. Nak bagi tahu rakyat, kerajaan sekarang ahli parlimen yang mendukungnya lebih 2/3, maksudnya lebih 150. Ini sebuah kerajaan yang insya-Allah akan bertahan sehingga pilihan yang akan datang untuk kita minta mandat lagi sekali. Itu cerita ke depan. Kedudukan sekarang adalah ini kerajaan yang kuat dan stabil. Sudari PANG ini calon daripada sebuah kerajaan yang stabil memberi undi kepada Sudari PANG, keputusan yang betul, di peringkat kerajaan negeri, kita teruskan program jaga kebajikan di peringkat persekutuan, kita rancakkan ekonomi, untuk Sianwa menjadi juru jual untuk memperkenalkan kepada pelabur, datang dia berbalik daripada Saudi, baru ini dalam mesyuarat khas ekonomi dunia bersama dengan pemimpin negara Arab dan dia menemui kapten uh, industri tuan punya syarikat-syarikat uh, besar dan kemudian mengajak mereka datang ke sini itu cara dia sambil itu dia tak tinggal mengajak masyarakat Arab, pemimpin Arab jangan sampai abaikan tanggungjawab soal rakyat Palestin yang bumi Gaza sekarang sedang diserang hebat. Sementara dia ambil peluang untuk mengajak pelabur di sebelah negara Arab termasuk United Arab Emirates, termasuk Qatar, termasuk Saudi ya. Ni nanti dia akan berada pula di Qatar 15 hari bulan dia dijemput lagi dalam forum ekonomi Qatar Islamic Forum. Dia pergi untuk dua hari kemudian dia balik. Teruskan kerja macam biasa. Jadi pada masa yang sama sebab dia bercakap dengan pemimpin dunia Arab Dia sebut bahawa orang Islam, pemimpin dunia Islam akan hanya kuat kalau kita satu hati Masalah depan kita adalah saudara kita serang diganyang sekarang Apakah yang kita buat sudah cukup? Apa lagi yang boleh kita bantu? Jadi dia juga dijemput untuk memberi ucapan sempena 50 tahun penubuhan Islamic Development Bank yang diasaskan oleh Tengku Abdul Rahman satu ketika dulu bersama pemimpin dunia Islam dan hari ini beribu pejabat di Saudi 50 tahun sambutan penubuhannya pemimpin dan pengasas Islamic Bank ini menjemput Datuk Siana untuk menyampaikan ucap utama begitu penghargaannya kalau begitu dia mendapat penghormatan dunia Kadang-kadang kita dengar dalam kerancakan kempen di bawah ini serangan pribadi yang sangat kotor dan menjelekkan. Saya bila baca laporan uh, risikan yang buat kerja ni saya tengok Allah sampai macam itu politik orang Melayu ni nak dibawa. Serangan pribadi ni seolah-olah kawan ini tak ada nilai sama sekali. Seolah-olah kawan ini tak ada maruah dan harga diri. Sebab itu saudara, sudah dengar ucapan Halimi tadi. Sudah dengar ucapan saya. Dan selepas ini sudah amir. Cara berpolitik ini jaga adab, jaga akhlak. Ya. Itu yang kita diasuh. Dan apabila kita dah ajak rakyat, kita doa mudah-mudahan mereka beri peluang kepada kita mengundi calon yang kita ajak. Banyak-banyak baca doa. Allahummaftah bainana wa bainaqaumina bilhaq wa anta khairul fatihin. Kita minta Allah Taala buka pintu hati kita. Buka pintu hati hadirin yang mendengar untuk melihat menerima kebenaran bersama dengan perjuangan kebenaran wa anta khairul fatihin dan kita serahkan kepada Allah untuk buka pintu hati. Itu ikhtiar kita. Buat kertas kempen, terangkan dasar kita, cerita tentang program kita, ajak pengundi sokong calon kita. Kerana calon ini didokong di peringkat negeri oleh parti kerajaan yang memerintah Di peringkat persekutuan didokong oleh parti yang menjadi pemerintah Itu banyak kelebihannya Ya, Saya ulangi, ini bukan masa untuk kita cerita tajuk berkenaan dengan Islam terancam, tergugat Sedang diserang dan sebagainya Ini perkara yang sudah pengkemas, terkunci, termaktub, terakam dalam perlembagaan yang tak boleh diganggu gugat. Karena itu ini adalah masa untuk menimbangkan satu wakil yang sudah pun ada kekosongan. Ya, itu Saudara Amir Datuk Menteri Besar ya yang diberikan tanggungjawab berat sebagai ketua eksekutif negeri. Tugasnya menguruskan hasil negeri dengan baik, tingkatkan hasil. Alhamdulillah Baru ini dia jelaskan dengan baik Apabila disebut bahawa Hasil rezerv negeri semakin merosot ya. Sudah Amir terangkan dari segi angkanya Bila diambil alih Rezerv negeri banyak mana Sekarang banyak mana Sementara rezerv meningkat Program kebajikan rakyat terus berjalan ya. Ini keberkatannya barakah Begitu saya mula ayat tadi Wal anna ahla al-qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardh barakatin minas sama'i wal ardh keberkatan daripada pintu langit dan bumi dan kita tunjukkan hasil negeri meningkat Reserve meningkat simpanan meningkat pendapatan negeri tolak program pembangunan asingkan soal bayaran bayaran apa nama gaji Bayar hutang persekutuan Hutang banyak habis Habis semua dah Semua habis oh, Salut ya, Salut Hutang pun dah habis Hasil negeri meningkat Simpanan bertambah Program kebajikan Langsung tak berkurangan Jadi angkat Cedari Pang sebagai wakil rakyat Penduduk di sini hanya nak meneruskan sahaja tugas wakil rakyat yang lepas satu tapi kalau ada perkara penduduk di sini berkait dengan kuasa persekutuan contoh anak tak ada sijil lahir lambat daftar contoh anak tak ada kad pengenalan contoh anak angkat mohon warga negara 3 tahun tak bunyi khabar 5 tahun tak ada khabar berita 10 tahun kemudiannya hanya untuk diberitahu duka cita permohonan gagal. Kes-kes macam ini salurkan melalui wakil rakyat yang akan dipilih nanti sudah ipang sampai terus kepada saya ikrar saya adalah selesaikan masalah rakyat berkaitan dengan dokumen diri dan negara. Itu yang saya buat. 14 ribu dah saya berikan perakuan. Dokumen lengkap. Mak ayah orang sini. Mak ayah tu pernah lakukan silap. Apa dia? Belum berkahwin lagi secara sah anak lahir dulu. Jadi masalah lah pendaftaran. Tapi jangan hukum anak. Takkanlah kerana kesilapan mak ayah dia, anak dihukum. Sijil lahir tak ada. Kak pengenalan tak ada. Nak masuk sekolah tak boleh. Kalau sakit pergi hospital pun mahal. Kes ini banyak puluhan ribu. Kenapa tak boleh selesai dulu? Sekarang masanya kita ada kuasa Guna kuasa untuk selesai masalah rakyat Saya beritahu pegawai-pegawai saya di kementerian Jangan ada lagi masalah seperti ini yang tak boleh kita selesaikan Kita kena uruskan semua sekali Itu cara saya buat Saya bukan cakap saja Ketika saya pegang mikrofon cakap tajuk ini Rekod saya menunjukkan 14 ribu Yang ini yang telah kita selesaikan dokumen Anak angkat ada pasangan hidup berkahwin 5 tahun, 7 tahun, tak ada zuriat. Mereka pergi ke pusat jagaan, mereka ambil anak angkat. Kadang-kadang saudara mara bagi anak. Itu namanya anak angkat. Dia pergi buat proses pengangkatan, kemudian ada sijil pengangkatan, dia buat permohonan warga negara. Yang ini pun kadang 10 tahun. Anak tu dah umur 10 tahun, tak ada kad pengenalan Takkan macam tu sekali Jadi saya kata Kes macam ini Letak dulu di atas meja saya Anak luar nikah Atau anak tidak sah taraf Kes anak angkat Yang tak ada langsung dokumen pengenalan ini Ini keutamaan saya Saya dah akan selesaikan Secepat mungkin Supaya mereka jangan ada masalah Hal seperti ini lebih mudah jika tuan-tuan beri peluang pada saudari Pang, apa saja perkara yang diangkat mewakili masalah kawasan ini, yakinlah ini keutamaan untuk kita selesaikan masalah rakyat di kawasan ini satu persatu. Itu kalau berkaitan kuasa persekutuan. Nak minta IC, jangan cari Dato' Amir. Itu bukan kerja dia. Nak minta suap beranak, jangan cari Dato' Amir. Nak minta warga negara jangan cari Dato' Amir. Itu bukan kerja dia. Nak minta IC CJ lahir warga negara cari Saifuddin Nasution. Nak cari macam mana? Melalui saudara Pang. Saudari Pang. Yang bila tuan-tuan dah -tuan angkat dia pada sebelah bulan nanti. Ha. Macam tu je kempen dia. Boleh? Senang ya eh, macam tu eh. Mudah faham. Ya, cara kaitannya undi kita dengan wakil yang kita pilih dan selepas daripada sebelah bulan kita akan terus kehidupan macam biasa waktu itu sudah ada wakil yang kita angkat melalui kuasa undi kita yang itu aja Am, sudah ame akan saya jarang panggil dia datuk lah dia pun panggil saya abang ya pasal dah lama dah lebih dekat 25 tahun dengan dia jadi kami main abang adik gitu aja tiba-tiba dia jadi menteri besar jadi, saya kekok nak panggil datuk dia jadi yang ini tapi bila berucap macam ni kena sebut gelaran dia. Yang ini Datuk Menteri Besar kena ikrar sungguh-sungguh. Kawasan Kuala Kubu Baru ini apabila wakil ini dilantik nanti pada 11 bulan jangan dikurang sedikit pun tumpuan dan perhatian. Hargai sokongan daripada pengundi-pengundi di sini yang meletakkan calon kerajaan perpaduan ini. Mengekalkan kursi ini Membantu mengukuhkan Kerajaan Perpaduan di Selangor ha, Itu mesej yang kita nak Kekal Kuala Kubu Bantu kukuhkan Kerajaan Perpaduan Selangor ha, Itu mesej yang kita nak bagi Di Peti Undi Ampang Pecah eh? Nama kawasan yang Ampang Pecah Ada sejarah dia manggil Ampang Pecah eh? ha, Ada Ada saya kampung Sungai Durian Tak adalah pecah-pecah tu Durian ni kedah Tapi saya pernah sampai di Sabah Nama kampung tu kampung pengelat besar Susah tu tuan Tak kena nak persyarah Saya kena persyarah di masjid masa tu Masa tu saya bantu osu-sukam kempen Pilihan raya Ketua kampung pengelat besar Pengurusi JKK dan jatatan kuasa kampung pengelat besar yang paling berat sekali Tuan Imam Tuan Imam pengelak besar Payah saya nak berucap tuan, -tuan. Ya, Malam mula-mula Malam kedua saya berucap di kampung pengelak kecil Sebelah-sebelah Ada sungguh kampung tu Jadi kalau kampung ampang pecah ah, Tak adalah berat sangat Ya, Tapi apapun Kita nak sebut Bahawa Satu satu kempen Saya ingat lagi kempen ni Pilihan Raya Kecil Ampang masa tu. Ampang ya. Panjaya lah. Ha ya. Masa tu saya berkempen dengan Datuk Rais Yatim. Dia kan pakai pandai pantun. Calon kita masa tu ong tiket. Saya ingat lagi. Ha ya. Pantun dia adalah po amai-amai padi tepi jalan. Mari ramai-ramai sokong calon perpaduan. Ha. Boleh ya? Boleh lah itu kempen dia. Ya, po amai amai padi tepi jalan. Ya. Ah, mari ramai-ramai sokong dan undi perpaduan. Boleh? Okay. Ah masya-Allah senang jelah tu rakyat kita. Jadi saya tauliahkan semua sekali sebagai jentera calon kerajaan perpaduan 4 hari lagi bekerja. Semua sekali saya tauliahkan sebagai jentera. Ah boleh ya. Eh? Ambil tanggungjawab itu datang dari Melaka pula ada ni. Asam pedas ada bawa. Tak ada. <laughs> Terima kasih banyak. Mudah-mudahan Allah Taala berkati majlis kemping kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Demikian tadi ucapan daripada. Kalau kita lihat pula daripada sebarang sana pas dan bersatu, dia tidak habis habis dengan penunggangan memaki hamun, buat tuduhan dan sebagainya. Jadi. Ya, kita harap ya, pembangkang, khususnya belajar bagaimana untuk membawa politik yang kita katakan sebagai politik yang bersih, tanpa maki hamun, tanpa menggunakan isu agama, bangsa, dan sebagainya. Jadi, terima kasih, sahabat semua, sampai di sini saja. Sekiranya Anda mau berikan sebarang komen, Anda boleh berikan di dalam ruangan komen. Jadi, izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan tak apa pun kangkap dua tahun keinginan. Dalam bahasa tebuk tepuk dada tanya selera. Sekian saja daripada orang Depan dapat channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye bye.